Oh, siapa ni mas? Dimo wa, Dimo wa, jadi pak ada kita di Pak. Oh. Jono. Tindak man balik hude. Siapa ni pilih kau? Ini tu masuk ke. Lakoro bukti ni se. Ini kasih dia. Pak. Bisa lu esok bang lu yang Hino kasuk tak lom diklaim, top lo dah. Ibu beri. Kemarin kau luar mana? Kalau kau dah, kau dah jadi nak ni, kau dah. Gua naik leh, bawa tu besar lagi. Kau kau tu, macam tiktok atau macam tiktok. Kita hancur kelas ni. Si gule, kita hancur kelas ni. Si tu cakap saya ni si tu dia. Ni si tar, ini kuno timah pasal ni. Kenai. Kita tu tak kreat ni kita. Kloen bija uli, lakbo je uli. Kira anglo. Teru. Kuno timah mana? Kita yakin lah tu. Ini kuala satu. Kuno timah ni sangat sahaja. Oh, tak tu. Yakin ni apa? Pak. Itu ulah jaya, ulah jaya. Di mana tu? Aku dah mesti. Hello.
No,